my god. Go. Ready? Hari-harian ni apa saja, jangan lupa belajar ibu rajin, belajar sama pandai. Jangan lupa jangan malas pergi sekolah. Okey. Terima kasih kerana sokongan Arif dan Abang Syah. Okey Arif, jangan lupa untuk rajin-rajin belajar. Semoga sihat dan berjaya untuk masa depan. Okey, bye. Hai hari-harian ni Abang Akil. Gulak, gulak apa? Belajar rajin-rajin lah. Bye bye. Tiga. Okay. Satu, dua. Alamak, gelap. Satu, dua, tiga. Tidak Akhil dia nak minta ni, sign. Oh, nak sign. Oh, nak sign. Oh, macam? Terima kasih. Tak apa tak, bang? Terima kasih. Dapat apa? Semoga berjaya. Apa? Mama Ari. Mama Ari. Mama Ari, abang tak. Cepat. Beli apa? Satu, dua, tiga. Okey. Salam abang. Bye. Okey. Terima kasih, dek. Okay.